Remaja orang kurang upaya OKU Muhammad Firdaus Abdullah, 16 tahun yang ditemui dalam keadaan kurus kering di Taman Semarak Nilai tahun lalu disahkan meninggal dunia pada 12.30 minit tengah hari tadi. Perkara berkenaan dimaklumkan Ketua Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Datuk Zulkifli Ramli. Menurut Zulkifli, Allahyarham adik Muhammad Firdaus meninggal dunia akibat diserang sawan. Segera melindung adik Firdaus sejak daripada 21 Ogos tahun lepas. Jadi lebih kurang 1 tahun 4 bulan. Kita tempatkan di Aman Sinar Harapan Tengku Ampuan Najihah Negeri Sembilan. Dan sejak adik Firdaus ini di bawah penjagaan JKM, dia telah kita lihat telah kembali ceria, pulih sepenuhnya. Dan berat badannya telah mencecah kepada 27 kilo. Hari ini kita amat terharu dan terkejut apabila mendapat berita adik Firdaus telah disegang sakitnya, iaitu sakit sawan. Dan dalam perjalanan kita bawa ke hospital dan telah kembali ke rahmatullah lah. Zulkifli juga memaklumkan segala kos yang berkaitan dengan Allahyarham akan ditanggung sepenuhnya oleh JKM. Berunding dengan pihak yang menguruskan jenazah dan memang kita dah ada engagement dengan pihak yang bertanggungjawab untuk menguruskan jenazah-jenazah. Dan kita akan tanggung sepenuhnya berapa pun kos yang terpaksa dibiayai. Jenazah Allahyarham Firdaus dijangka dikebumikan selepas solat zuhur pada Khamis.